Günün içini, bize çay içini kasa, herkesin kres mi diye rapma. Kop, zora bilek çıkın beri bu yeni. Yine kop kişi çara neymen kahayçe. Sen takarcıla kondisi için butar. Oro çın çürü lider simir butar, kapta gıyta mı? Tau ne bugay çın takarcıla o çın oldu di çın uze bitu çenta tomani. Apan uçuyor yanga çın saikta part kayı bahat bahamzak. Jadi yang lo Belberry Park kaya, tapi kumpulan Park kaya Belberry Park tu, kita ni cuma sabtu Inggris, dosa buat cinta. Apa nak cinta? Asal itu mah. Kau ni bagai anggur jauh, ini yang baru nak buat. Dua side ni kumpulan pelajar Belberry check buat asal itu. Sini orang beberapa pun positif, orang pun negatif tu. Jatuhnya cuma buat komite khalay kini komite. Jadi nara cang ko dihantar cakap tu mungkin kita mungkin problem kerja macam nara. Boleh bagai cang one cuma election jadi ni tengah cang cuma serta bu time cuci waiting tu tengah. Jadi ni election tu apa pun serta jaga tu cang kaham kei cang orang margin kaham nara ni cang pas kerja macam ni. Boleh bagai cang orang jaga tu ni jadi yang kuat. Jadi dosa kita cini bullying center tu mungkin. Kawan kita tadi kaya. Protector Boot Committee ni cuma ini, jadi Committee ni sekretari Presiden KCR, agak jauh sahaja cuma tu ini cuma ini, Boot ni plus, bahaya kerja nara cuma, dia le khanyai bah cuma orang ni aru bah bahaya juga tu khanyai bah orang tu ini cuma pura daya terus, samudhu abu itu mah, tapi ini ni orang samudhu ni cuma ni cuma ni cipt, orang jaga cuma tapi pun pura orang jaga kerja ni cuma ni cuma, macam kampung ni pasal. Kau jangan kata Boot Committee lah kaya. Orang tu cini Moharas ni hai kat di bawah tanah jadi hai kumon itu yang ija. Seng orang jaga kau cina action ikam hukai seng 15 action isha kau tu nih cengai ngok ekus ni isha kau tu cini tu nih jaga tikre ekus ni isha kau tu cini cini yang komite kala. Orang bagai tini jebut komite kala kuno puling center ni kuno buk komite member action kere jatuh nih kaya jatuh nih abu gay katung kaya nih cini nih.